Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah Bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Dan salawat dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah Berjumpa kembali kita pada pagi ini Dan dapat bersama-sama Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala Akan jadikan kita ini di atas landasan Al-Quran insya-Allah. Moga-moga dengan pembacaan kita, dengan tadabur kita yang serba sedikit ini pada setiap pagi ini, insya Allah akan menjadikan kita ini dapat memahami serba sedikit daripada Al-Quran. Walaupun kita tidaklah membuatnya secara agresif, secara besar, banyak kan. Tetapi satu muka surat selama 30 minit kita pada setiap pagi ini moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan kita ini dapat memahami ayat-ayatnya insya-Allah dan dapat memperbaiki menambah baik apa yang telah kurang pada kita sebelum daripada ini yang mana kita kemungkinannya tidak cuba sebelum daripada ini dengan bersungguh-sungguh. Pada pagi ini insya-Allah kita bersama-sama di muka surat yang ke 30 insya-Allah iaitu ayat 191 sehingga ayat 196 daripada surah al-Baqarah. Hari ini 25 hari bulan Ramadan bagi negara Brunei Darussalam bersamaan dengan 8 hari bulan Mei tahun 2021. Hari ini hari Sabtu insya-Allah moga moga sahabat-sahabat semua dapat membuka mushaf untuk melihatkan apakah yang akan kita bacakan dari ayat-ayatnya pada setiap pagi insyaallah a'uzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim waqtuluhum haisus sakiftumuhum wa akhrijuhum min haisu akhrajukum wal fitnatu ashaddu minal qatl wa la tuqatiluhum indal masjidil haram Hatta, fih, hatta yuqatilukum fi hatta yuqatilukum fi fa in qatalukum faqtuluhum kadhalika jazaa'u kadhalika jazaa'ul kafirin sadaqa azim uh, jadi alhamdulillah uh, kita bacakan tadi ayat 191 daripada surah al-baqarah uh, ayat ini hmm, pada ayat ini uh, allah subhanahu wa ta'ala uh, yang telah kita bacakan sebelum daripada ni iaitu satu part daripada ayat al-Quran yang menceritakan tentang sebab nuzulnya asalnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin melakukan umrah. Kemudian mereka telah ditahan pada tahun yang ke-6 Hijriah mereka telah ditahan tidak dibenarkan oleh orang-orang Quraisy untuk memasuki Mekah. Tapi selepas daripada itu maka berlakulah perjanjian Hudaybiyah yang mana mereka dibenarkan iaitu orang Islam dibenarkan untuk melakukan umrah Nabi dibenarkan untuk datang pada tahun hadapan. Jadi oleh kerana itu maka uh, Nabi dan juga para sahabat telah datang untuk menunaikan umrah umratul qada dipanggil eh? iaitu umrah al muahadah. Al qada situ maksudnya ialah al muahadah iaitu perjanjian eh. Bukannya qada tu maknanya seperti kita uh, qada sembahyang dan sebagainya bukan. Tapi maksudnya ialah umrah kerana telah berlakunya perjanjian maka Nabi SAW datang dengan para sahabat tetapi ada perasaan di dalam hati para sahabat ditakuti orang-orang Quraisy ni akan membunuh mereka lalu turunlah ayat ini iaitu Allah Subhanahu Wa Taala memberi kebenaran kepada mereka ni iaitu kepada nabi dan juga kepada para sahabat jikalah mereka ini diserang maka mereka boleh bertindak balas mereka boleh membalas mula Ha, jadi selepas daripada itu maka kemudian turunlah ayat yang sebelum daripada ini iaitu ayat 190. Tapi sekarang ni kita baca ayat 191. Ayat 191. Apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 191 ni Allah Subhanahu Wa Taala berkata iaitu bunuhlah mereka waktu luhum haitsu saqiftumuhum di mana saja kamu dapati mereka ini. Jadi ayat ni lebih umum daripada ayat sebelum daripada ni. Ha, kerana ada setengah ulama kata bahawa ayat 191 ini menasahkan eh, menasahkan hukum yang ada pada ayat 190. itu adalah salah satu daripada pandangan ulama lah. Tapi setengah pandangan setengah ulama yang lain dia mereka berpandangan lain. Mereka mengatakan bahawa ayat ini sebenarnya lebih umum Iaitu ayat ini adalah untuk memberitahu kepada jika sekiranya berlaku keadaan-keadaan demikian, maka mereka boleh buat demikian dan sebagainya. Jadi, uh, mengenai hukum jihad ini, uh, banyak uh, telah disebutkan oleh ulama'-ulama' tafsir dari segi uh, hukum fiqhnya kan. Bilakah boleh memerangi, bila tidak boleh memerangi dan sebagainya. Maka itu uh, kita serahkanlah kepada ulama'-ulama' fiqh uh, yang telah menyentuhkan eh, apakah hukum-hukum ...untuk perkara tersebut. Jadi apa yang kita bicarakan secara umum hari ini adalah... ...iaitu Allah SWT sebutkan di sini... ...iaitu antara hukum yang telah ditetapkan oleh Allah SWT... ...mengenai hukum jihad dan peperangan ini... ...ialah orang Islam itu dibenarkan... ...untuk memerangi orang-orang kafir ini... ...orang-orang kafir musyrik... ...jika sekiranya di mana sahaja mereka ini berada... ...jika keadaan memang mengizinkan untuk berbuat demikian. Eh. Jadi saya sebutkan sekali lagi bahawa hukum mengenai perkara ini adalah hukum ini adalah lebih detail disebutkan oleh ulama-ulama fiqh di dalam kitab-kitab mereka. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Keluarkanlah mereka daripada sebagaimana mereka telah mengeluarkan kamu. Yaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan izin kepada orang Islam di sini untuk menghalau orang-orang kafir itu sebagaimana apa yang telah mereka lakukan sebelum daripada ini iaitu orang-orang kafir Mekah ni menghalang menghalau orang-orang Islam daripada Mekah Al-Mukarramah. Jadi kita tengokkan apa yang berlaku ramai para sahabat ni telah dihalau. Eh, mereka tak boleh balik. Harta mereka mereka dirampas eh, yang berada di Mekah yang ditinggalkan di Mekah. Jadi ini adalah salah satu daripada perangai yang dibuat oleh orang-orang musyrik maka jika itu yang mereka lakukan Allah Subhanahu wa taala membenarkan kepada orang-orang Islam ini untuk melakukan perkara yang sama sebagai tindak balas eh tetapi tidak boleh melampau. Kemudian Allah Taala sebutkan wal fitnatu ashaddu minal qatl. Ah ha, di sinilah uh, mungkin ada bahasa Melayu mengatakan iaitu fitnah itu lebih buruk daripada membunuh Sebenarnya, dalam ayat ini, al-fitnah tu, asyadu minal qatli bukanlah bermakna fitnah membuat fitnah. Tapi maksud fitnah di sini adalah asyirku. As iaitu syirik. Eh? Iaitu kita ni, ni mensyirikkan Allah lebih teruk lagi daripada membunuh. Eh? Eh, sebab apa? Sebab Allah SWT turunkan ayat ini selepas daripada diceritakan tentang pembunuhan. Tentang peperangan. Jadi, kerana apa? Orang-orang Mekah ni apa yang mereka buat? Mereka ni, ni membuat syirik sepatutnya satu benda yang teruk sepatutnya yang tidak sepatutnya terhadap Allah Subhanahu wa taala mereka membuat patung Nabi Ibrahim mereka mensyirikkan Allah meletakkan berhala-berhala yang banyak di sekitar Kaabah jadi itu adalah satu kesyirikan Allah Subhanahu wa taala memberitahu sini memerangi mereka yang syirik ini, ni sebenarnya lebih patut lagi. Kenapa? Tidak sepatutnya mereka mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah oleh kerana itulah Allah Taala berkata wal fitnatu ashaddu minal qatli. Syirik ini lebih dahsyat lagi, lebih teruk lagi daripada peperangan tu. Kalaulah orang-orang musyrik mengatakan kenapa kamu perangi kami? Kerana mereka ni melakukan kejahatan terhadap Allah yang lebih dahsyat lagi. Sebab itulah mereka ni layak diperanginya. Maka Allah SWT sebut sebab itu wala tuqatiluhum indal masjidil haram hatta yuqatilukum. Tapi ada hukum pula kita tengok di sini iaitu janganlah kamu memerangi mereka itu indal masjidil haram. Di dalam masjidil haram. Sehinggalah yuqatilukum fi sehinggalah mereka ini memerangi kamu. Ertinya kalau mereka tidak memerangi kita iaitu orang Islam eh yang takut tadi tu yang nak masuk ke Kaabah tu nak membuat umrah tadi tu kalau mereka takut Eh mereka ni dibunuh maka jangan takut. Dan Allah Taala membenarkan kamu ini untuk memerangi mereka jika sekiranya mereka ni memerangi kamu. Ertinya jangan takut untuk berperang. Eh menghadapi peperangan kalau mereka buat maka kamu buat. Tapi jangan kamu mulakan. Ha. Kalau mereka yang memulakan maka kamu boleh membalasnya. Jadi Allah Taala sebut in qotalukum faqtuluhum. Kalau mereka memerangi kamu maka bunuhlah mereka ataupun Uh, apa ni qatiluhum kalau mereka mereka memerangi kamu maka kamu boleh membunuh kamu jika sekiranya mereka yang mulakan kemudian Allah Taala kata kazalika jazaaul kafirin itulah balasan yang layak bagi orang-orang yang kafir seterusnya Allah Taala kata fa in tahu fala fa innallaha ghafurur rahim tetapi jika sekiranya mereka ini intahu intahu maknanya berhenti maksudnya berhenti tu ialah berhenti daripada kesyirikan. Jadi kalau mereka berhenti dari syirik iaitu masuk Islam, maka itu adalah the best lah. Itu adalah yang terbaik dan Allah Taala menyebutkan dua sifatnya di sini iaitu apa? iaitu Ghafur dan juga Rahim. Allah Taala ni akan mengampunkan semua dosa-dosa mereka sebelum daripada ni. Itu yang best eh. Kenapa apa eh? Karena sesiapa yang daripada kekufuran kemudian mereka masuk Islam, Allah Taala akan ampunkan semua sekali dosa-dosa mereka, kesalahan-kesalahan mereka dan seterusnya. Dalam ayat seterusnya, ha, iaitu ayat uh, ayat 193, insya-Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkata, "Wa qatiluhum hatta la takuna fitnah." Sekarang ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberitahu kepada kita tentang uh, general rules. Eh? Peraturan umum dalam masalah peperangan ini iaitu bagi orang Islam mesti faham eh, apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala berkata waqatiluhum hatta la takuna fitnah kita sebagai orang Islam ini hendaklah memahami ayat ini dengan baik iaitu apa iaitu bilakah orang Islam ni dibenarkan memerangi dibenarkan berperangan dan sebagainya Allah Subhanahu Wa Taala kata dan perangilah mereka sampai bila bilakah kita hanya boleh berhenti Yaitu, hatta la takuna fitnah. Sehingga tidak ada lagi fitnah di atas muka bumi ini. Apa maksud fitnah di sini? Ha. Allah SWT terangkan selepas daripada itu, Yaitu, wayakuna din lillah. Dan jadilah agama itu lillah. Agama di sini maksudnya adalah, Setengah ulama' kata maksudnya, Sehingga jadilah penyembahan. Maknanya manusia tidak ada lagi menyembah, kecuali Allah Subhanahu Wa Taala saja. Tapi ada pandangan lain yang mengatakan maksud di sini ialah kita hanya boleh berhenti dalam peperangan dalam kita ni merangi manusia ni ni sehinggalah tidak ada lagi fitnah. Dan jadilah agama itu milik Allah. Maksud agama milik Allah ni ertinya ialah agama Allah ini boleh tersebar, boleh disebarkan dan tidak ada masalah. Tidak ada fitnah. Fitnah situ maksudnya halangan-halangan untuk melaksanakan Islam ataupun halangan-halangan untuk menyebarkan Islam. Jadi selagi mana kita tidak ada halangan untuk menyebarkan Islam, maka ertinya tidak ada fitnah di situ. Tapi kalau ada halangan, orang membenci, orang mengutuk, orang menghalang untuk kita menyebarkan Islam, maka pada ketika itulah dikatakan masih wujud lagi fitnah. Jadi oleh itu, berdasarkan kepada ayat ni, yang kita boleh faham ialah maknanya kita hendaklah bersedia untuk menghadapi peperangan eh. bukan makna kita nak memerangi tapi bersedia eh. ha, inilah wa aiddu lahum mastata'tum min sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu di dalam surah al-anfal iaitu bersedialah kamu bersedialah kamu jadi persediaan ini bersedia dengan kekuatan kalau kita zaman moden ni maknanya kita sediakan dengan tentera, kita sediakan dengan ada kementerian pertahanannya, ada ketenteraannya dan sebagainya. Sebab apa? Sebagai langkah persediaan untuk kita nak menunjukkan bahawa ini kita ini bersungguh-sungguh kan. Dan untuk apa semua tu? Untuk menyebarkan Islam, untuk memastikan tidak ada orang mempermain-mainkan Islam ataupun menghalang Islam ini daripada tersebar. Jadi kita, kita tengoklah sebelum daripada ini kan pada tahun 1800-an, 1800-1700 di mana kuasa-kuasa besar pada masa itu mereka ini akan datang yang dinamakan sebagai penjajahan. Mereka datang membawa dan kemudian mereka menyebarkan agama-agama mereka. Sehingga banyak di antara negara-negara yang kita tengok pada hari ini yang asalnya bukanlah beragama yang tertentu tapi oleh kerana penjajahan maka selepas tu mereka bawa agama tu dan mereka seolah-olahnya menyebarkan agama itu dengan dahsyatnya tanpa apa-apa halangan siapa yang menghalang saja penyebaran ini maka dianggap sebagai uh, menghalang uh, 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 jadi penjajahan tu digunakan benar-benar uh, untuk membenarkan penyebaran tu manusia nak terima tak nak terima tu cerita lain tapi mereka telah melaksanakan. Jadi inilah sebenarnya yang akan dilaksanakan. Yang sepatutnya Islam itu tersebarkan. Dibenarkan tersebar dan orang Islam pada zaman dulu, kita tengok apabila mereka ini, bila khalifah-khalifah menghantar tentera-tentera Islam, bukannya untuk berperang sebenarnya. Asasnya, asalnya adalah untuk mempertahankan Islam jika diceroboh mempertahankan Islam, eh, mencerobohi Islam bukan mencerobohi orang Islam tapi mencerobohi Islam, iaitu mengganggu Islam. Biarkan Islam ini tersebar, biarkan Islam ini boleh disebarkan dan kemudian jika ada orang menghalang penyebaran itu ha, maka pada ketika itu maka ketenteraan perlulah digunakan. Jadi Allah Taala dalam ayat yang lain kita kita baca iaitu la ikraha fid din qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. iaitu tidak ada paksaan dalam agama apabila telah jelas telah jelas di antara ar-rusydu minal ghaib iaitu yang betul dan yang salah tapi sebelum daripada yang betul dan salah ini tidak dapat diterangkan maka pada ketika itulah perlunya kita semua ni kepada untuk melaksanakan dakwah dan sebagainya seterusnya Allah Subhanahu taala berkata sini fa inin tahau fala udwana ala zalimin kalau mereka ni berhenti ada setengah pendapat kata maksud berhenti sini jika mereka berhenti memerangi orang Islam maka pada ketika itu fala udwana illa ala zalimin maka kita tidak akan udwan udwan ini ertinya lah memusuhi udwan sini maknanya memerangi maknanya kita tak boleh memulakan peperangan atau memulakan serangan kecuali ke atas orang-orang yang zalim iaitu orang yang memulakan serangan Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala berkata asyhurul haram bisyhuril haram. Para sahabat masih lagi ada perasaan takut ni kan. sekarang ni bulan haram. Sekarang ni masuk ihram. Sekarang ni tanah haram. Tiga haram situ eh, tiga haram. Sebab itulah para sahabat ni sangat-sangat takut untuk berperang ni sehingga kan kalau mereka diserang pun mereka takut untuk melawan. sehingga Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu ni di dalam ayat-ayat ini kan, silakan, boleh lawan sebenarnya, boleh berperang jika sekiranya kita diserang. Jadi Allah SWT sekarang ni menceritakan lagi tentang bulan ni bulan haram eh. Ha, jadi kita ada bulan haram itu. Bulan Syawal, Zulqa'idah, Zulhijjah. apa ni? Ah, jadi ini ni, ni eh, Zulhijjah ni bulan haram ni kan. Jadi bulan haram ni tak boleh para sahabat takut ni, untuk melakukan peperangan ni kan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berkata, "Asyahrul Haram syahril Haram wal hurumatu qisas." Allah Taala kata. Bulan haram dengan bulan haram. Kalau mereka melakukan iaitu mereka melakukan peperangan ni kan pada bulan haram maka kita boleh tidak menjadi masalah Allah Taala kata silakan kamu untuk melawan walaupun bulan haram kerana mereka yang telah memulakan pada bulan haram wal hurumat kisah jadi Allah Taala kata suatu perkara yang perlu di di dihormati di, di Ha, hormat tu maknanya perkara-perkara yang dihormati lah kan. Bulan haram, tanah haram, orang ihram. Ha, semua tu adalah perkara-perkara yang perlu dihormati. Tetapi Allah Ta'ala kata, wal hurumah tu kisos. Kalau mereka buat perkara tu, mereka melanggar perkara-perkara yang patut dihormati tu, maka kita boleh. Ha, itu maksud dia kan. Kisos itu bukan kisos-kisos. Bunuh balas ni bukan. Tapi maksudnya ialah boleh membuat perkara yang sama, jika mereka telah memulakannya wal hurumatu qisas satu benda yang haram patutnya dibuat itu, tapi mereka buat juga maka kita akan buat balik wal hurumatu qisas kemudian faman ittada alaikum fatadu alaihi bimislim ittada alaikum kalau lah mereka langgar Allah Taala kata maka kamu juga boleh melanggar tapi jangan lebih daripada itu bimisli bimisli maksudnya ialah sama dengan apa yang mereka lakukan tu wattaqullaha wa lamu annallaha ma'al muttaqin tetapi allah SWT sebutkan hendaklah kamu bertakwa kepada allah bertakwa kepada allah takut pada allah dan ketahuilah kamu bahawa allah subhanahu wa taala bersama dengan orang-orang yang muttaqin seterusnya ayat 195 allah subhanahu wa taala sebutkan pula tentang infaq fi sabilillah kepada orang-orang mukmin. Sekarang ni dah tamat dah cerita dengan orang kafir dan sebagainya tadi tu, peperangan dalam uh, bulan haram, peperangan selepas udabiah, masih nak melakukan hajatul qada, uh, umratul qada dan sebagainya. Sekarang pergilah pula kepada hukum yang lain iaitu dalam masalah hukum peperangan ataupun hukum menginfakkan. Jadi Allah Taala sebut sini wa anfiqu fi sabilillah. Wahai orang yang berimanlah, maksudnya sini infaklah kamu di jalan Allah. Subhanahu wa ta'ala Wa anfiku fi sabi lillah Kemudian Allah Ta'ala gandingkan ayat ini dengan ayat selepasnya iaitu apa? Allah Ta'ala berkata وَلَا bi aidikum ilat tahlukah ID tu tangan maksudnya. Bak di situ tu ada bak bi Kau tu bak itu disebutkan oleh ulama' tafsir sebagai bak za'idah. Eh? Bak za'idah ni maknanya bak tambahan. Tambahan ni bukan maknanya tak ada makna. Ha, jangan salah faham ya. Eh? ha, maksud ba situ zaidah artinya dari sudut nahunya ha, dari sudut gramernya dia adalah zaidah tetapi dari segi maknanya ada ha, jangan salah faham eh jangan kata tak ada makna bukan eh Al-Quran ni tak ada suka-suka hati tambah-tambah kan tak ada bukan yang tak ada makna tak ada tapi ba di situ artinya ada maknanya dari segi balaghahnya eh? tapi dari segi i'rabnya dari segi nahunya dari segi gramernya memang memang zaidah eh ha, dari segi nahunya tak ada tak apa tapi dari segi dari segi balarahnya tak boleh. Ada bak tu ada makna dia. Jadi Allah Taala kata sini, jangan kamu campakkan bi tangan kamu tapi bukan tangan kamu situ. Maksudnya bi'anfusikum, diri kamu. Jangan kamu campakkan diri kamu ila tahlukah. Tahlukah artinya ialah al-halak. Al-halak ni kebinasaan. Eh. Apa maksud sini? Ha, inilah banyak salah faham dalam ayat ini maka ulama-ulama tafsir telah menyebutkan eh maksud sini ialah turunnya ayat ini kerana ha sebagaimana yang disebutkan oleh setengah-setengah sahabat termasuk Abu Ayub Al-Ansari ha disebut Eh, para sahabat ni bila sampai ke Madinah bila mereka ni dah berada dalam keadaan tenteram keadaan aman mereka tak ada masalah kan jadi mereka rasa bahawa mereka mulalah ada perasaan eh akhir-akhir uh, zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Para sahabat ni ada mula dah tak rasa macam nak rehat. Eh. Rasa malas dah nak berjihad. Rasa kurang sikit semangat berjihad tu kurang sikit. Eh. Lalu Allah Taala turunkan ayat ini. Ayat ini turun kepada orang-orang yang dah mula rasa bahawa mereka ni dah malas untuk berjihad. Ataupun dah kurang semangat sikit. Allah taala kata wa amfiku. kalau di Mekah dulu kamu infak, maka di Madinah pun kamu kena infak juga wa amfiku. dan kemudian jangan campurkan ke, ke, ke dalam kebinasaan apa maksud kebinasaan Kebinaan, kebinasaan kebina di sini ertinya ialah apa meninggalkan jihad itu yang disebutkan oleh ulama-ulama tafsir termasuk jalan lain jadi dia kata dalam tafsir jalan lain dia kata wala tatrukul jihad wan nafaqah lil jihad jangan kamu tinggalkan jihad dan jangan kamu tinggalkan uh, infak untuk jihad. Ha, kerana ada para sahabat merasakan bila pergi berjihad ni, oh dah mula perasaan jihad ni mematikan eh. Nanti mati. Jadi itu kebinasaan tu jangan capak dia. Jadi sebenarnya maknanya terbalik. Kamu tidak involve dalam jihad. Kamu tidak involve dalam dakwah. Kamu tidak involve dalam usaha untuk menyebarkan Islam. Itulah sebenarnya kebinasaan. Kenapa kebinasaan? Dalam tafsir jalan lain, dia sebut kerana apabila kita meninggalkan jihad, kita tidak infakkan harta di jalan Allah Subhanahu Wa Taala untuk berjihad atau apa-apa yang sama dengannya lah. Jadi ertinya sini dia akan secara automatiknya akan menguatkan musuh. Musuh tak akan takut kepada orang Islam. Bila musuh tak akan takut kepada Islam, tak takut kepada orang Islam, maka akhirnya mereka seolah-olahnya kuat kerana kita ni lemah. Jadi pada ketika itu, kita yang akan jadi lemah. Kita akan menjadi tahlukah kita yang binasa pada ketika itu. Kerana mereka akan menguasai orang Islam. Ha, jadi itu ertinya. Eh. Jadi bukanlah ertinya kita mati di jalan Allah SWT itu adalah atas lukah. Bukan. Bukan. Itu terbalik. Eh. Salah makna itu. Eh. Perkara ini disebutkan eh, dalam satu peristiwa ketika pembukaan Konstantinopel. Constantinople. Eh, Konstantinopel. Pada masa itu Abu Ayyub al-Ansari, seorang sahabat Nabi juga bersama-sama mengepung Konstantinopel ni di zaman kerajaan Umayyah kerajaan iaitu di bawah Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi Abu Ayub ni diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala panjang umur dia bersama-sama dengan tentera laut yang bersama-sama mengepung sehingga mayat dia kubur dia sekarang ni ada di tepi kota Constantinople tu. Abu Ayub ni ni ketika orang semua nak serang tu tu tiba-tiba ada di kalangan para ni, ni para-para mujahid eh, yang sedang mengepung ni mengatakan, eh jangan, jangan pergi, jangan panjat, jangan buat apa-apa kan pada Konstantinopel. Kamu ni, wala tulku aidikum ila tahlukah. Mereka bacakan ayat ni. Lalu Abu Ayub kata, kamu ni salah faham eh. Ayat ni diturunkan kepada kami dulu, gini, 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 gini. Dan dia kata, ayat ini nak beritahu, janganlah kamu tidak berjihad. Ha, janganlah kamu tidak berinfat. Ha, sebenarnya kamu ni terbalik. Ha, itu jadi apa yang disebutkan oleh Abu Ayub ni sebenarnya adalah dia menceritakan makna sebenar kepada ayat ini. Seterusnya kita tengok wa ahsinu wa ahsinu itu berbuat baiklah. Maksud berbuat baik di sini ialah infakkanlah kamu di jalan Allah dan berjihadlah kamu di jalan Allah. Itu maksud wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Allah Taala suka kepada orang infak fi sabilillah. Allah Taala suka kepada orang-orang yang berjihad fi sabilillah. Itu muhsin artinya. eh. Wa atimul hajj wal umrah tadillah. Dan seterusnya kita masuk pula kepada satu topik lain iaitu topik al haji wal umrah. Allah Taala sebutkan dan sempurnakan haji dan umrah dengan sebaik-baiknya iaitu dengan melaksanakan segala hak-haknya, melaksanakan wajibnya, melaksanakan adab-adabnya. Fa in uhsirtum famastaisara minal hajj kalau kamu itu dikepung, iaitu kamu tertahan, kamu tak boleh nak pergi. Dihalang oleh musuh, dihalang oleh penyakit dan sebagainya. Kamu tak boleh nak sampai ke Mekah. Kamu dah nak pergi dah. Kamu nak buat haji, kamu nak buat umrah, tapi tak boleh sampai. Maka Allah Ta'ala kata, فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْحَدِيَ Maka apa-apa sajalah yang mudah daripada ad-haldi. Hadi itu maksudnya ialah uh, apa ni binatang sembelihan. Jadi maksud sini ialah iaitu uh, binatang kambing. Iaitu sembelihlah seekor kambing artinya eh sebagai bayaran wala tahlikuru usakum hatta yabluwal hadiy mahillah dan jangan kamu cukur cukur eh, kepala kamu jangan kamu gugurkan rambut kamu potong rambut kamu sehinggalah binatang sembelihan tadi sampai ke tempat sembelihannya maknanya sembelih dulu kemudian barulah kamu bercukur bukannya bercukur dulu kemudian baru sembelih eh ha kemudian famanka naminkum maridon aw bihi azammir ra'sihi tapi Allah Ta'ala kata sesiapa di kalangan kamu ini yang sakit. Ha, sakit bagaimana? Dijelaskan oleh ulama-ulama fiqh kita lah dengan lebih detail. Saya tak nak cerita di sini. Tapi Allah Ta'ala kata sini, siapa yang sakit ataupun ada azam mirraqsihi. Azam mirraqsihi sesuatu yang menyakitkan pada kepalanya. Ulama kata sini ialah di antara contohnya ialah orang yang sakit-sakit sangat kepala sangat-sangat sakit aa, ataupun ada binatang-binatang atas kepala dia kan kutu ke dan sebagainya disebut maka fafidiyatum min siamin maka dia boleh mencukur kepalanya dan kemudian dia membuang rambutnya tapi dia hendaklah membayar fidyah. Fidyah ini dalam bentuk sama ada puasa ataupun sedekah sedekah ni iaitu enam, tiga cupok makanan hendak diberikan kepada enam orang miskin ataupun au nusukin ataupun ialah dia mesti <coughs> dia mesti menyembelih nusuk eh nusuk ni maknanya ialah kambing eh iaitu menyembelih seekor kambing jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu sebutkan au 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 eh au ni maknanya atau maknanya sini pilihan pilihan di antara tiga tu kalaulah sekiranya berlaku apa yang disebutkan tadi tetapi faiza amintum faman tamatta bil umrati ilal haji kemudian sekarang ni itu masa sakit dan sebagainya tapi sekarang ni jika sekiranya keadaan dah aman dalam keadaan aman seperti kita sekarang lah kan dalam keadaan aman sejahtera tak ada masalah tapi sesiapa yang tamatta dipanggil sini sama yang tamatta kita panggil haji ni ada haji kiron ada tamatta kan nah, jadi haji-haji ni kalau orang membuat tamatta bil umrati ilal haji dia buat umrah semasa musim haji kemudian dia tu ber, dia apa ni tahallul dan kemudian dia tunggu musim haji itu nama dia tamattu maka Allah Taala kata famastai saraminal haj maka dia hendaklah menyembelih seekor kambing ha, nah, jadi inilah yang kita panggil sebagai dam tamattu dan sebagainya til Allah Taala kata seterusnya ialah famal lam yajid fasya musalasati ayamin tapi kalau siapa-siapa yang tak ada tak ada apa mungkin tak ada duit ataupun kemungkinan kambing tak ada Ha, itu hukum dia kan. Jadi sekiranya tak ada kambing ataupun tak ada nilai harga tu dia tak ada duit untuk bayar membayar kambing tu Allah Taala kata ialah maka fa fasiya musalasati ayyamin fil haji maka hendaklah dia berpuasa tiga hari dan berpuasa tiga hari semasa mana fil haji semasa haji jadi ulama kata ialah seboleh-bolehnya sebelum daripada hari yang ke-7 ataupun hari yang ke-6 Kenapa? Kalau nanti dah masuk, eh, hari yang ke Arafah nanti dah jadi makruh untuk berpuasa. Kalau ada hari tashrik, dah tak boleh dah berpuasa. Ha, jadi, hendaklah berpuasa tiga hari semasa haji. Dan kemudian tujuh hari lagi tu, semasa dia balik ke kampung dia. Itu adalah, dia kata, til ash, til ka kamilah. Maka jadilah sepuluh hari cukup. Tiga eh. hari semasa haji, dan kemudian sepuluh an tujuh hari semasa mereka balik kuwan zalika liman lam yakun ahluhu hadiril haram ini semua adalah untuk orang-orang yang mana dia ni bukan penduduk setempat tu kalau dia penduduk engkah maka hukum dia adalah lain ni wattakullahu jadi hukum berkenaan dengan haji dan sebagainya ni jadi insyaallah kan sahabat-sahabat semua Uh, boleh tengok eh dalam hukum-hukum haji dengan lebih detail uh, sebab banyak pendapat-pendapat ulama lah berkenaan dengan perkara ini berdasarkan kepada hadis-hadis juga eh yang menceritakan dengan lebih detail perkara-perkara yang disebutkan dalam ayat 196 yang sedang kita baca ni. Kemudian yang akhirnya Allah Taala kata wattaqullah takutlah kamu kepada Allah wa lamu annallaha syadidul iqab dan Allah itu sangat-sangat sangat-sangat keras hukumannya bagi siapa? bagi sesiapa yang tak ikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi setakat itulah saja kita pada pagi ini. Insyaallah berjumpa lagi di dalam uh, muka surat yang seterusnya iaitu muka surat 31 pada hari Isnin insyaallah. Wallahu alam bisawab. Aku luqaul haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته